Hello guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to Hafiz channel. So hari ni kita nak buat Chico Dog Pisang. First kali korang ambil 10 biji pisang. Korang lenyek, lenyek, lenyekkan dia sampai dia jadi gebu macam ni. Then kita perlukan tepung gandum 1 cawan. Kalau taruh banyak-banyak nanti dia jadi keras. So taruh 1 cawan je. So jom kita memasak. So korang nampak tepung ni 1 cawan kita masukkan. Nampak tak? Okey, kita dah masukkan tepung. Sekarang kita tambah gula sikit dengan garam sikit bagi dia lemak-lemak. Okey, sekarang dah campur dengan tepung. Sekarang nak masuk gula melaka. Masuk eh. Masuk gula melaka sikit. Ada asisten. Lagi. Dalam 2 sudu. Okey, kalau nak tengok dah ada gula melaka. Kita tambah sedikit garam. Bagi dia lemak-lemak je. Dan korang buat apa? Korang gaul sampai sebati. Okey, bila korang dah gaul, dia akan jadi cantik macam ini. Pastikan dia tak banyak tepung sangat, nanti dia keras, tak lembik sangat. Kalau macam ni sesuai lah untuk menggoreng. Siapa yang tak ada gula melaka, boleh pakai gula putih. So, boleh panaskan kuali untuk menggoreng. Okey, sekarang kuali dah panas. Kita akan start menggoreng. Okey, kita masuk. Macam gitu. Jangan campak-campak. Nanti merecik. Siapa suka buat bulat, boleh buat bulat. Kecil-kecil. Okey. Sikit lagi, boleh muat lagi satu. Korang jangan cepat sangat nak habis. Jangan letak banyak-banyak. Cepat sikit-sikit. Cukup dah ni. Lepas tu, jangan terus balikkan dia. Nanti tunggu je dah terapung baru kita balikkan dia. Okey. Okey, nampak guys. Dia dah golden brown. So kita balik-balikkan dia. Biasalah kalau lekat-lekat sikit tu. Gunalah ni. Rumah bujang. Kalau nak pakai penyepit ni pun boleh. Macam kat kedai pula. Dia bukan hangus eh. Warna dia memang macam itu. Korang balik-balikkanlah dia. Okey. Api tak boleh buka besar lah. Tadi sebab kita taruh gula melaka, so warna dia macam golden-golden. Kalau korang pakai gula putih, dia tak macam inilah. Dia caramel. Caramelization. Oh. Bahasa orang putih. So korang pakai api yang kecil je. Korang biar dia cantik macam itu dia goreng. Nanti nak makan pun rangup, sedap. Okey, bila dia dah masak ni korang boleh angkat. Angkat. Cik, angkat satu-satu. Kalau korang tak nak angkat satu-satu, nak angkat semua pun boleh. Toskan minyak dia. Biasalah jemput-jemput Chico Dog ni dia suka serap minyak. Kalau korang tak nak dia serap minyak, korang buat dia tepung banyak biar dia keras. So dia kurang serap minyak. Tak sedap lah. Okay guys. Okay. Maka siaplah Chico Dog kita. Okay guys. Siaplah Chico Dog pisang versi bujang yang dah tak bujang lagi. Selamat mencuba. Bye.